Ah, sì. Molto niente. E tu li ha. E che ne giro? A passare giro comunque da tu qua. Ah, ci parliamo. Da capo di metà. Minicità. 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 Ok. Ah. Apa kami yang akan mendapat MVP? Bila aku sebenarnya Miao kan? Masih tengok tak pernah dapat MVP lagi kan? Main Brawl kan? Ini bagi adik-adik tak baik cakap macam tu kat pakcik. Nemo cakap pakcik kuli cok. Astagfirullahaladzim. Kuli? Asal Nemo? Asal Nemo dia kata biasalah kuli pakcik. Kuli dia kata biasalah kuli. Wow, orang Karina. Ya Allah, tak apa hati. Nemo cakap pakcik kuli. Iya, Nemo. Nemo ya, Nemo. Jadi ya, saya panggil Nemo. Akan beraksi sekarang. Ini menang ni pakcik. Eh, tapi Karina buat full damage. Tadi nak ambil buat team defense sampai dulu. Solos ni boss, katanya tu. Tak nak ambil Karina full damage tadi. Skin satu ni buat apa, Cok? Pakcik buat. First time ni. Tarik. Ha? Tarik. Skill 2? Skill 2 dia ambil. Skill 2 dia macam hentak lah. Ada macam stand. Stand dan tolak. Alah-alah lebih kurang gitulah. Ui, semua tak ada sibuk ke? Semua tak kena. Semua poke je nampak. Hello. Hello tu lah. Pakcik, kalau yang depan dia stand, yang belakang dia tolak. Ha, apa tarik gini? Oh, dapat tarik gini. Dapat tarik lah tu. Ha ni, saya tarik gini. Ha, dapat. Tengok Karina. Sikit gila Karina. Ha, mampus tu. Kena stand banyak. Kena stand dia. Tolong je tarik kaki betul. Tengok tu, tengok. Mamam ni, mamam. Ha, tarik, tarik. Ha ni, LT. Ha. Lepas ni, lepas ni. LT. Tak. Tak. Ha, panik, semua panik. Tarik, tarik, tarik. Oh, siapa tolak dia tu? Saya main hero apa-apa semua banyak skill. Jadi dia tak tahu kenapa. Banyak kan? Dia tak pernah dapat skill. Jarang saya dapat kill. Kill mana? Tengoklah saya main ni, 015. Asyik saya main tu, susahlah dapat kill. Tengok lah yang dapat. Nah, tak pasti tadi, pusat pasti kata orang itu. Weh, tadi pakai MVP lah, Cok. Itu meta Nabi. Meta Nabi, tapi Nabi tak dapat MVP. Pakcik yang dapat. Ha, kalau bos tidur Allah. Cukup. Ya Allah, dia kata pakcik dah tidur tak cukup. Maknanya pakcik kuli. Nemo tak pakcik kuli. Pergi bagi Nemo. Nemo, dia toksik pakcik. Toksik sekarang. Tolong Nemo bila je. Ini Nemo masuk Discord ni. Kita bantai ya bang Nemo. Jom kita ramai. Ha ni dapat. Wah ni dapat mungkin. Bila ramai orang-orang kita. Ramai je Cok. Tarik. Semua tarik tak kena ya. Semua okey. Ramai ni tarik kena. 6 sama Cok. Ibu. Tak ada orang berani maju Cok. Aduh tak kena. Lebih baiklah kita buat sama-sama ulti Cok. Apa dah berkit? Aku kena berkit. Miau kah? Tak tahu. Bila dapat rapat, dia tak tahu siapa triple kill ni. Miau lah tu. Macam tadi. Miau tu, confident. Macam main Leo. Kau kan main ni. Dapat? Oh, tunggu tarik dia. Tujuh masuk, eh boleh push ni. Eh, siapa buka ulti? Mana? Ah. Oh. Oh, kalau kita pasal ulti, dia tak lepas. Karina tak lepas ulti dah. Sebab ulti dia ni lah. Kira dash. Oh, mati Cok, mati, mati. Ah. Eh, sakitnya Karina. Dan berkata Karina. Berkata Karina. Haa, nampak. Karina open sakit gila. Sakit dan harap. Habis. Cok. OP ni kena Waalaikumsalam. Mana boleh tunjuk defend. Okey, Natasha waalaikumsalam. Dia pakai Nabil. Nabil orang ni.
Jom, saya buat item tank je ni. Tak nak buat dia ni. Tarik. Okay, kita tengok eh. Biar kena. Stop, dapat bunuh. Eh, cepat bunuh dia. Ha, ni. Bunuh. Ha, dah tengok masuk. Eh, ni saya tarik kena ni. Yang mati kau. Semua tarik kena, bang. Semua tarik tak kena. Pakcik tarik kena lah, Cok. Nampak? Jangan kan. Dia dah tak boleh bergerak, memang lah kena. Cuba tarik lah ni, tarik yang belakang-belakang. Belakang-belakang ni susah kan ni. Ha ni, hero dapat. Mantap dia hero. Weh, nak pergi mana tu? Ha ni, dia dapat. Ha, tu pakcik dapat. Ui, dapat lah, ui. Ha, sebab saya dah tarik tu. Wih, menang cok. Adakah Miao akan mendapat MVP kejuanan? Nah, dapat lagi, tarik. Miao tak ada open. Empat tu, aku dapat eh. Huh, terus kucar dia nak ke depan. Aku jauh. Aku jauh. Miao, dia main tau tu minta. Jangan main lah. Nampaknya Meta Pak Asyik yang tak berjaya. Rupanya Meta Pak Asyik tidak. Meta Kelau Pak Asyik. Kelau Pak Asyik nampaknya tak berapa kau. Di mana? Kita dapat. Ada main Facebook. Oh. Dah habis lah sekarang tu. Jom. Apa ni? Wih, tapi ni kita punya mana ni boros lah. Kita buat dua mana. Yang tak lagi mendapat MVP. Pakcik, Meta Pakcik tidak MVP. Pakcik. Tapi nasib baik boleh Pakcik kaburi dengan Pakcik Saber tadi. Kan? Sekarang kita nak minta. Kantor tu lagi, okey? Tak main lah, Pakcik. Main lah, ajak orang lain. Last lah ni. Kita minta. Kita nak Nabil dapat MVP, Nyok. Nabil je dapat MVP. Ni Meta siapa pula? Shiro. Meta Shiro. Shiro, cepat Shiro. Meta kamu. Meta Shiro. Cepat Shiro. Boleh. Yakin Shiro. Jangan negatif. Kamu yakin Shiro. Cuba. Shiro ni. Cepat Shiro, pilih hero.